Alhamdulillah, dah berstrat, dah berstrat. Deng, hamba panggil dia terima dok mari. Dah berstrat, deng. Direct, deng. Tiga kali dah berstrat makan, deng. Ibu telur, deng. Ibu telur. Deng. Alhamdulillah, rezeki-rezeki. Puhati-puhati yang nanti hari ni. Ah, ni yang nampak kata ni. Nampak tak? Ah, tu dia. Alhamdulillah. Rezeki malang. Nak balik yang. Tak berhabis masa dulu. Tak berhabis upang sikit sayang. Kau nak buang. Okay. Nampak tak? Okay. Assalamualaikum.